Assalamualaikum, saya berada di Lembah Azwin Resort di Ulu Langat. So, Moming Group Klang hari ni buat sesi agent planning workshop. So, kita target 20 million tahun ni. So, tapi saya tak boleh buat seorang-seorang. Saya kena cari partner saya. Mana cik partner saya ni? Okay. Ni dia partner saya. Ni partner saya Cik Syukur. So macam mana? Mana tim kita ni takkan? Kita dah buat plan daripada semalam. So lepas tu macam mana kita? Tiba-tiba sembilan. Sembilan? Pergi mana? Aku nak cari. Kita cari unit mana ni? Kan mana boleh buat 20 million seorang-seorang? Kan? Kita takkan memerlukan tim. So biasa dalam bisnes apa-apa pun, dream team. Dream team kena? Memang kena, kena ada. Kena strong. So aku, saya pun tak tahulah mana tadi duduk ni. Kan? Tadi nampak macam ada semua. Itulah. Hai, clear dah semua. Takkan dah balik? Macam nak achieve ni kalau kalau kita buat dua orang je. Jom kita cari. Okay, cik mana mana? Kan? Dia tak ada je.